Peserta Malaysia muncul pemenang pertama Piala Pusingan Festival Bunga dan Taman Floria Putrajaya yang julung kali diperkenalkan. Ia sempena pertandingan kupahan bunga antarabangsa yang dianjurkan sempena festival berkenaan. Piala Pusingan dimenangi oleh Chan Ming Leong yang turut membawa pulang piala iringan anugerah emas serta hadiah lain. Manakala peserta Korea Selatan Jong Hun Yong menerima anugerah perak serta gangsa oleh peserta Indonesia Mirwan Shah Iwan. Hadiah disampaikan oleh Ketua Bahagian Perkhidmatan Hartanah Putrajaya Holdings, Syed Farouk Azlan Syed Abdul Aziz. Piala Putrajaya bagi pertandingan di Flora Pavilion antara beberapa anugerah yang diperkenalkan sempena Floria. Sementara itu, malam kedua Festival Bunga dan Taman Floria Putrajaya terus menarik pengunjung terutama mereka yang berkeluarga. Tarikat utamanya termasuk suasana malam yang meriah dan warna-warni. Floria yang berlangsung sehingga Ahad ini mensasarkan sehingga 1 juta pengunjung. I saw many people from Arabic Middle East, from European people here. They come here and they take a lot of pictures here because that kind of festival, that like strange festival, not in all the countries. Kita boleh tekankan lagi tentang kebudayaan kita dan cari area yang niche area. Yang mana yang kita boleh membezakan kita dengan negara-negara Asia yang lain. Floria Putrajaya ini sebenarnya inilah kali ketujuh penganjurannya dan kita telah iktirafkan sebenarnya ini adalah pesta bunga yang terbesar di Malaysia, ya. Di mana kita telah pergi ke tahap antarabangsa dan kita merasakan kita telah menyumbang kepada pelancongan di Malaysia.